Shalom kepada saudara-saudari. Apa khabar? Selamat datang ke Kebaktian Bahasa Malaysia minggu ini. Mari kita mulakan kebaktian dengan 3 perkara untuk didoa. Perkara yang pertama adalah kita doakan keselamatan dan kesihatan tubuh badan dan rohani untuk semua jemaat yang bekerja, mereka bekerja di rumah ataupun bekerja di tempat kerja mereka. Kita doakan Tuhan berilah keselamatan dan kesihatan tubuh badan mereka supaya mereka sihat dan kuat untuk menjalankan kerja. Mari kita berdoa. Perkara yang kedua, kita doakan kebijaksanaan dan kesihatan untuk pelajar-pelajar. Sama ada mereka berada di rumah, belajar di rumah ataupun belajar di sekolah, di universiti atau di mana-mana. Biar Tuhan urapi mereka dengan bijaksana supaya mereka dapat tumpukan perhatian dan juga dapat faham apa yang diajar oleh guru-guru mereka. Mari kita doa untuk pelajar-pelajar. Untuk perkara ketiga, kita doakan kesembuhan pesakit COVID-19. Kita dapat tahu setiap hari masih ada berpuluh ribu pesakit orang yang kena COVID. Kita juga doa supaya Tuhan sembuhkanlah mereka yang sakit. Kurangkanlah kes kematian yang beratus setiap hari. Mari kita doa untuk COVID-19. Allah Bapa, kami bersyukur kami dapat bertemu di dalam online service untuk bersama-sama dalam kebaktian untuk memuji nama-Mu. Kami pada masa sekarang kami nak doakan untuk setiap rakan jemaah kami yang berada, yang bekerja sama ada di tempat kerja mereka ataupun di rumah. Tuhan bagilah mereka kesihatan, bagilah mereka keselamatan dari COVID, dijangkiti oleh COVID. Tuhan, untuk mereka yang sudah dapat suntikan 1 atau yang 2, Tuhan lindungilah setiap jemaat anak-anak-Mu. Biarlah kita sihat selalu. Biarlah setiap hari kami juga akan mencari muka-Mu Tuhan, membaca firman dan berdoa kepada-Mu.
Biarlah tubuh badan dan rohani kami sihat selalu. Tuhan, kami juga doa untuk pelajar-pelajar, anak-anak-Mu. Sama ada mereka belajar di sekolah, di universiti, di tempat-tempat yang mana mereka berada. Tuhan, bersertalah dengan mereka. Berilah mereka kebijaksanaan, berilah mereka kefahaman supaya mereka tenang dan ikut setiap pengajaran dari cikgu-cikgu mereka. Mula Bapa, kami juga nak doa untuk COVID-19 yang belum lagi dapat dikontrol dengan baik. Tuhanlah yang dapat kontrolkan semua ini. Tuhan, untuk setiap kes yang berlaku setiap hari, Tuhan sembuhkanlah, lindungikanlah mereka, setiap manusia, setiap orang. Untuk COVID yang sekarang yang jadi berbeza-beza, kita pun tidak tahu macam mana nak lindungi diri. Tetapi kami doakan perlindungan dari Tuhan Yesus. Tuhan, bersertalah dengan mereka yang sakit. Janganlah bawa mereka menghadapi kematian. Biarlah mereka ada kesempatan untuk sembuh, untuk mengenal-Mu Tuhan. Untuk mereka yang telah kehilangan keluarga, rakan, Tuhan, bersertalah mereka, berilah ketenangan kepada mereka. Bagilah mereka peluang untuk mengenal-Mu, Tuhan yang menjaga, Tuhan yang menguasai hidup dan mati untuk manusia. Tuhan, kami percaya Tuhan akan mendengar doa kami. Terima kasih Tuhan. Bapa, kami serahkan kebaktian ini dari permulaan hingga ke akhir. Tuhan, bersertalah kami setiap jemaat di sini. Kami berdoa semua ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang paling berkuasa. Amin. Kita akan mulakan dengan seruan ibadah, bacaan dari buku Mazmur 146 ayat 1 sampai 3, 5 hingga 6 dan ayat 10. Mari kita baca bersama. Haleluya, pujilah Tuhan, hai jiwaku. Aku hendak memuliakan Tuhan selama aku hidup dan bermazmur bagi Allahku selagi aku ada. Janganlah percaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia yang tidak dapat memberi keselamatan. Berbahagialah orang yang mempunyai Allah Yakub sebagai penolong, yang harapannya pada Tuhan Allahnya. Dia yang menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, yang tetap setia untuk selama-lamanya. Tuhan itu Raja untuk selama-lamanya. Allahmu, ya Sion, turun-temurun. Haleluya. Amin. Kita bersyukur dapat bersama-sama pagi ini. Mari kita teruskan dengan lagu-lagu pujian penyembahan. Ku datang ya Bapa dalam kerinduan, memandang keindahan-Mu. Ku berikan segalanya, semuanya yang ada. Ku ingin menyenangkan hati-Mu, oh Tuhan. Jadikan aku indah yang Kau
pandang mulia, seturut karyamu di dalam hidupku. Ajarku berharap hanya kepadamu, taat dan setia kepadamu Tuhan. Ku datang ya Bapa dalam kerinduan, memandang keindahanmu. Ku berikan segalanya, semuanya yang ada. Ku ingin menyenangkan hatimu, oh Tuhan. Jadikan aku indah yang kau pandang mulia, seturut karyamu di dalam hidupku. Ajarku berharap hanya kepadamu, taat dan setia kepadamu Tuhan. Ku ingin lebih lagi akan kasih sayangmu, hidup dalam rencana yang kau beri. Jadikan aku indah yang kau pandang mulia, seturut karyamu di dalam hidupku. Ajarku berharap hanya kepadamu, taat dan setia kepadamu Tuhan. Berikan segalanya, semuanya yang ada, taat dan setia kepadamu Tuhan.
Haleluya, puji nama Tuhan. Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan yang mencipta dunia ini, Tuhan yang penuh dengan kasih dan sayang, yang telah menghantar anaknya, Yesus Kristus, untuk mati di kayu salib, untuk menyelamatkan setiap daripada kami, daripada dosa-dosa kami. Tuhan, kami bersyukur, kami mau mengucapkan terima kasih atas kasih-Mu, atas pemilihan-Mu untuk kami menjadi anak-anak-Mu. Tuhan, kami bersyukur kami masih hidup dan sehat sampai hari ini. Kami bersyukur segala yang kami hadapi pada masa yang lalu, Tuhan sentiasa berada bersama kami. Tuhan, kami minta maaf, kami minta ampun, kami minta darah Yesus untuk menguduskan kami, untuk menyucikan kesalahan yang kami lakukan. Ampunlah kami apa yang kami telah lakukan, tidak mengikut ajaran-Mu, yang tidak mendengar ajaran-Mu. Tuhan, Tuhan adalah Maha Kasih. Tuhan Yesus, darah-Mu yang suci, sucikanlah dosa kami. Maafkanlah kami supaya kami kudus, sebab Tuhan adalah kudus. Tuhan, kami tahu setiap hari perkara yang kami hadapi, kami boleh berdoa kepadamu, sebab kamu adalah Tuhan yang mendengar doa. Tuhan, kami bersyukur sebab Tuhan yang mendengar doa, walaupun ada kala kami was-was, kami berfikir, kenapa Tuhan belumkah masanya? Kenapa Tuhan semuanya tidak mengikut rancangan kami? Sebab Tuhan tahu apa yang paling baik untuk setiap kami. Tuhan, kami bersyukur, kami akan melakukan, kami akan mengikut rancangan-Mu. Walaupun kami tahu bukannya senang dan bukannya untuk mengikut isi hati-Mu, tetapi kami akan tetap setia dan taat kepada-Mu, Tuhan. Apakah isi hati kami, Tuhanlah yang tahu. Apakah fikiran kami, Tuhanlah yang tahu. Tuhanlah yang tahu segala-galanya dalam kehidupan kami. Tuhan, apa yang kami hadapi, kami akan doa setiap hari. Kami akan doa setiap hari untuk mencari wajah-Mu. Kami akan berdoa setiap hari untuk tahu apakah haluan kami di masa yang akan datang. Tuhan, pada masa ini kami mau berdoa untuk saudari Audrey. Tuhan, urapilah dia dengan Roh Kudus. Melalui saudara Audrey, biarlah kami faham firman-Mu, Tuhan. Biarlah kami faham segala janji-Mu, Tuhan. Biarlah kami tahu apakah rancangan Tuhan kepada setiap kami di sini. Tuhan, melalui firman-Mu, biarlah kami faham dan bagilah kami semangat, kekuatan untuk menghadapi setiap rancangan-Mu, untuk mengikut rancangan-Mu setiap hari. Tuhan, bagilah kami kekuatan dari badan dan rohani, supaya kami tahu kami mengikut ajaran-Mu setiap hari. Tuhan, kami bersyukur, kami bersedia untuk menerima firman-Mu, Tuhan. Kami berdoa semua ini adalah dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sekarang marilah kita membaca doa ilham bersama-sama seperti yang dipaparkan di atas skrin. Mari kita baca doa ilham bersama-sama. Tuhan Yesus, kami berdoa bahawa bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita mengisytiharkan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu, dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Sekarang kita akan membaca Alkitab
yang dipetik dari Jeremia bab 29 ayat 11 hingga 13. Mari kita baca bersama. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepadaku, maka aku akan mendengarkan kamu. Apabila kamu mencari aku, kamu akan menemukan aku. Apabila kamu menanyakan aku dengan segenap hati. Inilah firman Tuhan. Sekarang adalah waktu khotbah. Kami akan serahkan masa kepada saudari Audrey. Tajuk khotbahnya hari ini adalah halangan-halangan doa. Puji Tuhan, ya. Shalom dan salam sejahtera saudara dan saudari sekalian. Selamat kembali, ya, selamat hari Sabat. Puji Tuhan, dan mari kita beribadah bersama-sama melalui talian. Tajuk hari ini ialah halangan-halangan doa. Tadi kita sudah baca di buku Yeremia, ya, 29 ayat 11 sampai 13, ya. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepadaku, maka aku akan mendengarkan kamu. Apabila kamu mencari aku, kamu akan menemukan aku apabila kamu menanyakan aku dengan segenap hati. Ya, firman Tuhan menggalakkan kita mencari Tuhan dan menanyakan Tuhan dengan segenap hati melalui seruan dan berdoa kepada Tuhan. Tujuannya memberi hari depan yang penuh harapan, kerana rancangan Tuhan adalah damai sejahtera. Akhirnya atau akibatnya Tuhan akan ditemukan. Itulah pahala kita. Tetapi untuk menemukan Tuhan, kita akan menghadapi halangan-halangan dalam doa. Apakah halangannya? Di sini kita mau membedakan, mendedakan, dan juga menghapuskan halangan doa. Ya, nombor 1 ialah keangkuhan atau kesombongan. Di Yakobus 4 ayat 6 mengatakan begini, Tuhan menentang orang yang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Di dalam firman Tuhan, banyak ayat mengenai keangkuhan atau kesombongan yang Tuhan kata Tuhan benci. Tuhan tidak mendengar jika kita berdoa dalam sikap angkuh atau memikirkan kita lebih baik daripada orang lain. Contoh, hati Tuhan mau memberkati anaknya. Tetapi bila kita hidup dalam berkat Tuhan, kita boleh menjadi angkuh. Sebenarnya kita berdiri dalam kebenaran Tuhan Yesus dan bukan kebaikan, kepandaian atau kebenaran kita sendiri. Terutama bila kita mengalami berkat Tuhan yang berlimpah. Kita sudah lupa bahwa walaupun kita bekerja, Tuhan yang memberi berkat. Dan kerana kita lupa, kita bermegah atas diri tentang sukses kita. Kita lupa Tuhan yang memberkati. Firman Tuhan mengatakan Tuhan menentang orang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Waktu Tuhan Yesus berada di dunia, dia begitu rendah hati terhadap Tuhan dan manusia.
dan telah memberi kita satu teladan untuk hidup rendah hati. Kerendahan hati adalah sikap menganggap diri selalu bergantung kepada Tuhan dan mengecam bahawa segala sumber berkat semada material atau talenta datang dari Tuhan. Jika kita anggap kita dapat melakukan segala dengan kekuatan diri, ini sudah menjadi angkuh. Dunia mengajar kita supaya bermegah atas kepandaian, kebijaksanaan, dan talenta kita. Tetapi firman Tuhan ajar kita supaya tidak bermegah atas keupayaan kita, tetapi akui bahawa segala keupayaan datang dari Tuhan. Oleh itu, pulangkanlah segala pujian kepada Tuhan. Senang untuk kita bermegah diri atas segala yang kita boleh lakukan, yang diperbolehkan oleh Tuhan. Sebenarnya, tanpa kebolehan dari Tuhan, kita tidak bisa lakukan apa-apa. Akhirnya, apa yang kamu buat dengan kepandaian, kebijaksanaan, dan talenta kamu? Untuk meninggikan namamu sendiri atau memulangkan pujian bagi Tuhan yang mencipta dan menganugerahkan segala talenta dan keupayaan bagi kamu? Datang kepada Tuhan dengan hati yang mau diajar. Tuhan senang dengan bagaimana kita hidup benar dan kudus. Mengakui bahawa kamu berupaya kerana Tuhan yang membolehkan kamu. Itu bukan angkuh. Tuhan mengabulkan doa kita berdasarkan pekerjaan salib Tuhan Yesus. Segala berkat dan keupayaan adalah kemurahan Tuhan bagi kita. Doa membantu kita menyangkal diri dan mati kepada kepentingan diri. Doa menjadi amalan agama, merendahkan hati dengan hidup tulus, benar dan kudus. Bila kita berdoa bersungguh-sungguh, doa membantu kita merendahkan hati dan menyangkal diri dan mati pada diri sendiri. Segala keyakinan dalam hidup doa kamu itu berwaspada, supaya kita tidak bermegah atas kehidupan doa kita. Kerana berfikir kita ini rohani dan Tuhan senang dengan kita. Tuhan senang dengan kita apabila doa kita membawa kita intim dan mengenal Tuhan dengan rapat. Berwaspada, kerana hidup berdoa boleh menjadi amalan agama saja. Sebenarnya Tuhan yang memberi kuasa untuk hidup, bukan kerana amalan hidup berdoa yang memberi kuasa. Walaupun amalan hidup berdoa perlu dilakukan untuk membantu kita menjadi intim kepada Tuhan. Kuasa Tuhan dicurahkan atas kepada orang percaya yang mempunyai sikap rendah hati, hidup tulus, benar dan kudus di hadapan Tuhan dan manusia. Halangan yang kedua ialah fikiran dan motif yang tidak bersih dan jahat. Yakobus 4 ayat 2-3. Kamu mengingini sesuatu, tetapi kamu tidak memperolehnya. Lalu kamu membunuh, kamu iri hati. Tetapi kamu tidak mencapai tujuanmu. Lalu kamu bertengkar dan kamu berkelahi. Kamu tidak memperoleh apa-apa karena kamu tidak berdoa. Atau kamu berdoa juga, tetapi kamu tidak menerima apa-apa karena kamu salah berdoa. Sebab yang kamu minta itu hendak kamu habiskan untuk memuaskan hawa nafsumu. Kecemburuan, promosi diri, dengki, kesenangan diri. Semua alasan ini untuk mementingkan diri sendiri. Motif yang tidak murni menjadi halangan untuk doa dikabulkan. Mengapa minta Tuhan memberkati kamu jika bukan untuk keperluan kamu atau kemuliaan Tuhan? Kisah Para Rasul pasal 8, Simon seorang si tukang sihir menjadi cemburu. Dia fikir boleh membeli kuasa Tuhan. Minta kuasa Tuhan bukan kejahatan. Tetapi mengapa dia menginginkan kuasa itu adalah masalah. Mengapa seorang maukan berkat dan kuasa itu untuk kegunaan diri supaya menjadi penting? Itu yang menjadi tembok halangan. Doa yang perlu dihapus atau binasa tembok motif salah itu. Apa motif kamu ketika berdoa? Tuhan menilai hati kita. Hati kita ingin
kuasa Tuhan untuk orang mengagumi kita. Simon mahukan perkara yang baik, tetapi hidupnya yang dipenuhi dengan kepahitan dan cemburu, akhirnya untuk kepentingan diri dan egonya sendiri. Apakah motif kamu ketika berdoa? Sikap dan mengingini apa? Jika meminta Tuhan, ya, untuk kuasa Tuhan dan karunia-Nya, untuk apa? Untuk kegunaan diri supaya menjadi penting, itu sudah menjadi angkuh. Tuhan menentang yang cekap. Tuhan mengabulkan doa mengikut cara kamu atau kehendak kamu. Siapakah Tuhan kamu? Diri atau Tuhan Yesus? Kamu harus paham ya, Tuhan menjawab doa kita berdasarkan firman dan kehendak-Nya. Oleh itu kita mesti mengakui kedaulatan Tuhan. Segala aspek hidup doamu, kamu mau bermegang bahwa Tuhan menggunakan kamu, akhirnya hatimu dipenuhi dengan motif yang salah. Kamu mencari hati Tuhan atau mencari tangan Tuhan. Ada orang berdoa mengikut kehendak diri dan bukan mengikut kehendak Tuhan. Mereka berdoa supaya Tuhan mengabulkan doa mengikut cara mereka. Kita mau Tuhan mengabulkan doa. Kita, right? Oleh itu, kita mesti ada cara Tuhan. Ini berarti mengakui kedaulatan Tuhan. Mencarilah hati Tuhan dan mencarilah jiwa sesat. Kita tidak bertanding antara sesama, tetapi saling menyokong. Berwaspada atas keinginan darah daging kamu. Senang ditipu oleh darah daging jika mempunyai cita-cita yang tidak suci. Ada banyak lapisan darah daging kepentingan diri yang harus dihapuskan. Oleh itu banyak berdoa dan intim dengan Tuhan. Lebih dekat dengan Tuhan, lebih Tuhan menunjukkan kamu apa yang tidak berkenan di hidup kamu. Selalu berdoa supaya darah daging selalu dikawal. Bawa ruangan doa dan kerap kali diselidiki setiap hari. Bagi saya untuk mengingatkan diri saya, selalu saya berdoa, Tuhan, segala keupayaan dan talenta yang Dikau beri kepadaku adalah pinjaman bagi saya untuk melayani-Mu di dalam dunia ini. Oleh itu, tidak payahlah kita bermegah atas kebolehan kita sendiri. Nombor 3, tidak menghormati istri. Mungkin halangan ini terkejut kamu ya. 1 Petrus 3 ayat 7. Demikian juga kamu, hai suami-suami. Hiduplah bijaksana dengan istrimu sebagai kaum yang lebih lemah. Hormatilah mereka sebagai teman pewaris dari kasih karunia, yaitu kehidupan. Supaya doamu jangan terhalang. Tuhan menciptakan lelaki menjadi kepala di dalam keluarga. Sejak manusia jatuh dalam dosa, tanggung jawab sebagai kepala di dalam keluarga tidak dijalankan seperti yang Tuhan kehendaki. Jika dijalankan, juga tidak sepenuhnya kerana telah dicampur aduk dengan kepercayaan berhala. Oleh itu banyak kali si suami tidak mau dan tidak tahu bagaimana melakukan tanggung jawab itu. Mereka menyerahkan tanggung jawab itu kepada istri mereka. Ada kala suami sebagai kepala selalu menyalahguna otoritas yang seperti raja yang memerintah keluarganya. Mereka tidak rasa berdosa, selalu memaki istri dan anak dan bersikap keras dengan mereka tanpa kasih dan belas kasihan. Ini hanya menunjukkan suami tidak menghormati istri dan anak mereka. Tuhan menciptakan lelaki menjadi kepala. Tanggung jawabnya kepada Tuhan. Bertanggung jawab menjadi kepala keluarga. Menjadi pelindung, pembekal, dan kepala kerohanian. Menjadi teladan kasih Tuhan, kesabaran, ketaatan, kelemah lembutan, dan berlaku firman Tuhan. Tuhan menciptakan lelaki menjadi kepala keluarga. Oleh itu lelaki mesti bertanggung jawab dan mengambil langkah pertama untuk meminta maaf untuk masalah di rumah. Lelaki selalu menyalahkan istri dan tidak menjadi suami yang bertanggung jawab. Oleh itu sebagai kepala keluarga, untuk memulihkan perhubungan antara suami istri, suami harus meminta maaf dulu
sebagai orang yang takut Tuhan. Suami mesti menjadi teladan bagi keluarga supaya istri dan anak bisa ikut Tuhan. Ya, bisa ikut dan juga takut akan Tuhan. Nombor 4, dosa yang tidak diakui. Mazmur 66 ayat 18 sampai 20. Seandainya ada niat jahat dalam hatiku, tentulah Tuhan tidak mau mendengar. Sesungguhnya Tuhan telah mendengar, Ia telah memperhatikan doa yang kuucapkan. Terpujilah Tuhan yang tidak menolak doaku dan tidak menjauhkan kasih setianya daripadaku. Dosa menjauhkan kita daripada Tuhan dan memutuskan perhubungan kita daripada Tuhan. Di Mazmur 50 ayat 16 sampai 21 adalah amaran bagi kita yang berkelakuan jahat dan fasik. Walaupun kita diangkaskan, mata melihat ketetapan Tuhan, menyebut-nyebut perjanjian Tuhan, membenci teguran Tuhan, mengesampingkan firman Tuhan, melihat orang berdosa, berkawan dan bergaul dengan mereka. Mulut dan lidahmu mengucap yang jahat dan tipu, mengata-ngatai dan fitnah saudaramu. Memikirkan Tuhan seperti kamu, Tuhan akan menghukum dan membawa perkara di hadapanmu. Ini amaran bagi kita. Jangan kita fikir perbuatan atau tindakan kamu membawa maksud tertentu. Kita boleh membaca firman Tuhan dan mengenal janji Tuhan, tetapi tidak mau mengikut firman Tuhan, tidak mengasihi Tuhan. Inilah maksudnya. Kita mengabaikan firman Tuhan. Mengapa? Karena kita anggap Tuhan tidak penting. Bila kita menjadi sahabat orang yang berdosa, artinya apa? Hidup kamu berkompromi. Bila mulut kita mengucap yang jahat dan tipu dan memfitnah saudara kita, artinya kamu tidak takut Tuhan. Kita harus bertobat dan meninggalkan perbuatan di atas, supaya jangan Tuhan menghukum. Marilah minta Tuhan menyucikan hati dan mulut kita. Kelima, dosa tidak memaafkan. Tidak memaafkan dosa orang. Markus 11 ayat 25 sampai 26. Dan jika kamu berdiri untuk berdoa, ampunilah dahulu. Sekiranya ada barang sesuatu dalam hatimu terhadap seseorang, supaya juga Bapamu yang di sorga mengampuni kesalahan-kesalahanmu. Tetapi jika kamu tidak mengampuni, maka Bapamu yang di sorga juga tidak mengampuni kesalahan-kesalahanmu. Juga di Matius 5 ayat 24 sampai 27. Sebab itu, di atas mezbah dan engkau teringat akan sesuatu yang ada dalam hati saudaramu terhadap engkau, tinggalkanlah persembahanmu di depan mezbah itu dan pergilah berdamai dahulu dengan saudaramu. Lalu kembali untuk mempersembahkan persembahanmu itu. Sebelum berdoa, di Markus 11 ayat 25, ampunilah dahulu. Artinya maaf. Matius 5 ayat 24 sampai 27, berdamai dahulu. Artinya berbaik. Ketika Anda berdoa terlebih dahulu, maafkan sesiapa yang menyinggung kamu. Tuhan telah mengampuni dosa kamu. Dan bukan sekali saja, tetapi setiap kali dalam ingatan. Kita tidak dapat mengawal perasaan, tetapi kita boleh memilih untuk mengubah tindakan, berfikir positif, tukar pemikiran seperti tidak pernah menyinggung perasaan kamu. Tidak senang, tetapi harus mengubah, supaya kondisi hati kita tidak simpan kepahitan. Jika tidak, kepahitan akan memusnahkan kamu. Kebencian membawa kepahitan. Memikirkan itu akan menyebab kebencian dan kepahitan akan berakar. Kerana kelukaan, oleh itu kelukaan tidak boleh disembuhkan. Setiap kali kamu ingat, seperti menggaru kelukaan itu, dan ia berdarah, menjadi tidak sembuh. Untuk menyembuh,
Cara Tuhan ialah pilih maaf dan kasih Tuhan akan memenuhi hatimu dan berbelas kasihan. Ingat Tuhan Yesus juga menerima kelukaan dan lebih dahsyat daripada kita. Dan Yesus tidak membalas dendam, tetapi mengampuni mereka. Jika tidak, kamu akan rasa hubungan dengan Tuhan terputus dan tidak mampu beriman kepada Tuhan. Berhubung dengan Tuhan adalah sangat penting. Oleh itu, pilih untuk memaafkan. Masyarakat menuntut keadilan, tetapi sebenarnya menuntut balas dendam. Tetapi cara Tuhan ialah melepaskan dari kelukaan itu dan hukuman. Sekiranya Tuhan memberi keadilan bagi kita orang berdosa, kenyataannya kita harus masuk neraka. Kita perlu rahmat Tuhan, bukan keadilan Tuhan. Oleh itu, kerana belas kasihan dan kasih karunia Tuhan, Dia memaafkan dosa dan lepaskan rasa bersalah dan hukuman daripada kita. Sama seperti Bapa Surgawi kita, mengampuni kita dengan penuh kasih sayang, secara total dan berlipat rahmat, sepenuhnya seperti Yesus. Tuhan bermurah hati, memaafkan, begitu juga kita mengampuni. Keraguan yang terakhir, Yakobus 1 ayat 6. Hendaklah ia memintanya dalam iman, dan sama sekali jangan bimbang, sebab orang yang bimbang sama dengan gelombang laut oleh angin. Orang yang demikian janganlah mengira bahawa ia akan menerima sesuatu dari Tuhan, sebab orang yang mendua hati tidak akan tenang dalam hidupnya. Jangan seperti gelombang laut yang diombang-ambingkan kian kemari oleh angin. Bila kita meminta Tuhan untuk sesuatu, pastikan apa yang kamu minta itu pilihan yang tepat. Asalkan berdasarkan yang berikut. Pastikan itu sesuai dengan firman Tuhan. Keperluan kamu bukan kemahuan. Untuk masuk ke pintu doa, kita harus menanggalkan segala halangan-halangan yang menghindari kita menghampiri Tuhan. Ya, keangkuhan, pemikiran yang tidak suci, niat jahat, tidak menghormati istri, dosa yang tidak diakui, ketidakmaafan, keraguan. Kesimpulan, seperti yang dikatakan di Yeremia 29 ayat 11 sampai 13. Sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepadaku, maka aku akan mendengarkan kamu apabila kamu mencari aku. Bila kamu menanyakan aku dengan segenap hati. Kesimpulan diringkaskan, Tuhan tahu rancangan mengenai kamu, rancangan damai sejahtera. Tujuannya memberi hari depan yang penuh harapan. Mengapa? Kerana kamu berseru dan berdoa kepada Dia. Bila kamu mencari Tuhan, Tuhan dengar. Akibatnya, Tuhan akan ditemukan. Bila kamu menanyakan Tuhan dengan segenap hati. Marilah kita buat keputusan untuk menanggalkan satu persatu halangan doa itu dan hapuskan segala halangan doa kamu dan meletakkannya di atas mezbah bakaran supaya Tuhan membakar sampai lenyap oleh api Roh Kudus. Biar firman Tuhan ini menuntun kamu ke Tuhan supaya dilepaskan. Kamu bebas dari segala belenggu dosa. Bila kita bertobat dan meninggalkan dosa, janji Tuhan mengampuni dan menyucikan kita dengan darah Tuhan Yesus. Supaya kamu bersih untuk memasuki hadirat-Nya. Bila kita berseru dan berdoa bersungguh-sungguh dengan segenap hati, mencari Tuhan. Janjinya Tuhan akan bertemu dengan kita. Amin. Puji Tuhan, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, Engkaulah sumber hidup kita.
Dan kita datang Cipta, Juru Selamat, Pelindung, Gunung Batu, Kota Benteng kita. Dan kita tinggal dan bernaung di bawah sayap-Mu. Hari ini kita serahkan segala halangan-halangan doa, supaya kita dapat menghampiri takhta-Mu. Kita melepaskan keangkuhan, dan kita merendahkan hati, kita menyangkal diri dan mati kepada segala kepentingan diri. Tuhan, setiap kali kita berdoa, bantu kita supaya berdoa dengan tulus hati dan bersungguh-sungguh, dan bukan secara amalan agama. Tuhan, kita minta Roh Kudus mendedahkan segala niat jahat kita, kerana kadang-kala keinginan darah daging kita menipu kita bahwa mengingini sesuatu yang baik. Tetapi sebenarnya kita ada niat tersembunyi. Kita bertobat dari segala pemikiran salah dan keinginan hati yang tidak memuliakan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami memata setiap siasat orang dan merobohkan setiap kubu yang dibangun oleh keangkuhan manusia untuk menentang pengenalan akan Tuhan. Kami menawan segala pikiran dan menaklukkannya kepada Kristus. Mereka yang berkeluarga, bantulah istri-istri yang mengenal-Mu, menjadi saksi-Mu, dan kita mengucap syukur bagi segala kebaikan dan berkat adalah daripada-Mu. Bantulah suami-suami dapat mengenal-Mu dan selamatkan mereka bersama semua anak-anak mereka. Tuhan, insafkan mereka akan dosa, kebenaran, dan penghakiman. Curahkan damai sejahtera atas setiap keluarga. Ya Tuhan, jika kita ada dosa yang belum diakui atau dosa tersembunyi, Tuhan, bantulah kita bertobat dan meninggalkan dosa, supaya kita hidup ya menjadi bebas dari segala belenggu dosa. Kita mau mengakui dosa kita, supaya Tuhan mendengar doa kita. Tuhan, kita mau melakukan firman-Mu dalam hidup kita, kerana ini membuktikan kita mengasihi-Mu. Tuhan, Dikau amat berarti bagi kita. Dan kita mau hidup kudus, dan ajarilah kita menjaga mulut kita, supaya tidak mengucap yang jahat dan memfitnah saudara kita, kerana kita takut akan Tuhan. Tuhan Yesus, sekali lagi kita mau berdoa untuk Rita dan rakan sekerja di Kilang Ayam, di PC. Rita juga yang mengidap penyakit COVID. Mereka sedang dalam kuarantin di Melaka. Tuhan, sembuhkan mereka satu persatu dari COVID. Bagi bijaksana kepada doktor dan jururawat yang merawat mereka. Memberkati ubat-ubat yang diberi kepada mereka, supaya berkesan untuk menyembuhkan mereka. Kita mengakui bahwa kesembuhan datang daripada Jehovah Rafa, Tuhan penyembuh kita. Ribuan terima kasih Tuhan, kerana mendengar doa kita. Kita mengucap syukur atas kasih karunia, rahmat dan kasih-Mu yang begitu besar. Dalam nama Tuhan Yesus yang amat mulia dan berkuasa. Amin. Amin. Terima kasih Saudari Audrey yang telah mengajar kami. Dan kami kena banyak-banyak berdoa setiap hari. Sekarang kita akan teruskan dengan lagu respon Bapa Kami yang ada di syurga. Kita akan teruskan dengan lagu respon. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga.
bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Dijemput Saudari Audrey untuk memberi doa berkat. Mari kita menerima berkat Tuhan. Semoga Tuhan kita, Yesus Kristus, yaitu Bapa kemuliaan, memberi kamu roh kebijaksanaan dan wahyu untuk mengenalinya, dan semoga Tuhan menerangkan mata hati kamu untuk mengetahui harapan daripada panggilannya, limpah kemuliaan, warisannya dalam orangnya salih, supaya pikiran kamu dipenuhi dengan firman Tuhan yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang patut dipuji dalam Kristus Yesus. Maka damai, sejahtera, dan berkat Tuhan Maha Kuasa yang melebihi segala pengertian menyertai hati dan pikiran kamu di dalam pengenalan dan kasih daripada Tuhan Bapa, kasih karunia dari putranya Yesus Kristus, Tuhan kita, dan Tuhan Roh Kudus beserta kamu sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Sekarang ialah waktu pengumuman. Kebaktian minggu depan 19 September diadakan secara online. Sila sediakan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan.
Waktunya ialah 10.30 sampai 11.30 AM. Persembahan wang QR Code. Ya, saudari-saudara dan saudari boleh memberi persembahan melalui e-wallet. Ya, jemaah digalakkan untuk menggunakan bank transfer untuk persembahan persepuluhan. Bulan Oktober adalah bulan misi. Sasaran tabung misi adalah RM90,000. Jemaah-jemaah digalakkan untuk memberi persembahan untuk tabung misi ini. Aktiviti-aktiviti gereja minggu ini, tanggal 12 yaitu hari ini ada sekolah hari Minggu pukul 8. 16 September Khamis ialah kebaktian doa dalam bahasa Cina pukul 8 PM. Tanggal 17 September hari Jumaat ialah kelas membership pukul 8 PM. Dan tanggal 18 September hari Sabtu ialah kebaktian pemuda-pemudi pukul 8 PM. Jadual petugas minggu depan 19 September, pengurusi ialah Saudari Heng, pemimpin lagu Saudari Vivian dan pengkhotbah saya. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih mengikuti kebaktian hari ini. Tuhan memberkati kamu ya. Sampai kita jumpa minggu depan. Amin. Persembahan wang ya. Persembahan wang boleh dimasukkan ke dalam public bank Tampin Chinese Methodist Church ya. Nombor akaun dipaparkan. Sila nyatakan nama, jumlah wang, kebaktian PM dan hantar resit kepada saudara Lee ya. AP-nya juga dipaparkan. Terima kasih, Tuhan memberkati. Amin.